Baik, seterusnya Astro meluaskan sayapnya dengan pembukaan sebuah lagi pusat sehenti yang pertama di Malaysia Timur bertempat di Bandaraya Kuching. Pusat sehenti itu akan mempamerkan produk perkhidmatan terbaik. Selain pelanggan berpeluang berinteraksi dan merasai sendiri pengalaman pelbagai perkhidmatan Astro. Ketua Pegawai Komersial Astro, Liu Sui Lin berkata, pemilihan Sarawak dibuat kerana mencatat bilangan pelanggan yang tinggi iaitu sebanyak 45% berbanding di negeri lain. Malaysia, if you look at how Kuching has been positioned as an economic center for Sabah and Sarawak, I don't think it takes very long for anybody to work out that we must have presence here. If you look at Sabah and Sarawak for Astro, we serve about 45% of the household in Sabah and Sarawak today. We have every intention to serve, you know, 60, 70, 80% of Sarawakians and Sabahans in this market. And one way of doing that is coming closer to the community and having a concept store where people can touch, feel and interact with us. Thank you. Jelas Sui Lin, pusat sehenti di kompleks membeli belah Boulevard itu merupakan tanda penghargaan kepada pelanggan. Dalam pada itu katanya, Astro akan membuka lebih banyak lagi pusat sehenti dan yang kelima akan dibuka di Pulau Pinang. More and more lifestyle concept stores. We are doing research. We are finding out where is the right place for us to have our concept stores. So we're doing research and found out where we should put our stores. But the next one will be in Pulau Pinang. Ini merupakan pusat sehenti keempat Astro selepas di Batu Pahat Mall, Johor, Ikano Power Center, Selangor dan Mid Valley Mega Mall, Kuala Lumpur. Sebelum ini, Astro memperkenalkan beberapa pakej baru termasuk Pack Baru Family HD dengan memuatkan 40 saluran SD dan 11 saluran HD pada harga RM49.95. Sejak Februari, Astro berjaya meraih 80,000 pelanggan untuk pakej Super Pack. Pusat sehenti berkenaan dirasmikan Datuk Bandar Kuching Selatan, Datuk James Chan Kai Sin.